slump. I suggest to you that if you are facing a challenge, don't stop. So hari ini dah hari ke 38 dah. Alhamdulillah, saya nak skipping. So, jom skipping. Continue to move. Stay busy, stay busy, stay busy. When the sun comes up, you got all the books, you got all the tapes, you got all the access. Now it's time to hunt. And what separates you from everybody else is that when it's time to hunt, you're ready to hunt. It's about winning one-on-one battles. Fight to fight, one in six up to the final who you are. What the final who you are, what you do when you're one in six. What the man you'll fight for. Just everything you got today. Now we're coming to the show board. Hello, everybody. Say that skipping, skipping. Bangun sahur. Angkat tangan. Dah 2 minit lah skipping. So main tu pula basikal kayu-kayu sikit. Ikat rambut lah depan ni mas. Si jatuh lah.
Zimat Sani 99. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nisa ada score official. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ramai tak yang masuk live saya ni semua tak tidur ke apa? Tengah tunggu nak sahur ni bang. Oi. Zimat Sani, saya dah baru bangun tidur. Saya dah tidur lah. Hai, awak just nak cakap muka awak sebiji ada ni. Hai. On the way ke alam mimpi, sila. Tolong ajar saya macam nak tidur awal. Baca surah Al-Mulk. Ayatul Kursi 4 kul. Baca doa tidur. Lepas tu istighfar sampai lebang. Lepas tu ambil wuduk. Tidur awal. Jangan main phone, jangan main apa. Tutup. Lepas tu boleh tidur. Okay. Dalam pukul 10 ni, pukul 11 tengok phone lagi. Alamatnya pukul 12, pukul 1 boleh tidur lah. Dah balik lah dekat Shah Alam ni. Saya dah balik Shah Alam 4 hari lah. 5 hari. Dah tidur dah. Ni baru bangun tidur. Saya sekejap lagi ada kerja pukul 9. Malam saya syuting, hari ni saya tak ada scene, besok saya syuting balik. Hari ni saya ada kerja pukul 9 je. 9.30 hari tu. Kalau nak tidur awal, senang. Jangan main phone. Lepas main isyak tu, standby terus nak tidur. Phone letak tepi. Baca yang saya cakap tu, Al-Mulk, Ayatul Kursi, 4 kul, baca doa tidur. Lepas tu, kalau ada istighfar ke kan, dalam phone, pasang, biar je, dengar je. Lepas tu istighfar dekat hati kan, sampai penat sampai tertidur. Ambil wuduk sekali ke, gosok gigi apa semua kan, bersih badan, tidur. Mula-mula memang susah tapi lama-lama nanti senang. Nak syuting kena pergi studio. Wah, nak syuting kena pergi location lah. Macam mana ada motivasi nak bagikan? Sebab saya memang minat, saya memang suka workout. Saya tak boleh tak workout. Kalau saya tak workout nanti saya jadi stres. Ha. Saya tak workout nanti sehari-hari tu kan, ya, aku rasa macam badan tak sedap. Nanti saya nak marah orang. Lepas tu rasa stres. Ha. Rasa macam badan lemah, tak sihat kan. So saya kena workout juga. So motivation saya, tak, aku kena workout juga. Aku tak workout, aku jadi stres, orang sekeliling aku tak happy dengan aku. Ha, so
aku kena workout. So itulah saya punya motivation. So, saya kena workout juga. Dulu saya workout 5.5. 5.5 sampai 6.5, tapi saya dapat workout sikit je lah setiap hari. So sekarang ni saya nak workout lebih sikit. So saya tak nak rushing sangat. So saya anjak 4.5. Sekarang pukul 4.5. Pukul 4.5 hari-hari. Hari-hari pukul 4.5. Tapi itulah saya nak start 4.5. So masa saya tu ada lebih sikit untuk workout. So saya tak rushing hari-hari sebelum pergi kerja. Soros underscore jangan tidur dulu, subuh lagi sikit je. So tunggu lah. Bagusnya patut purist puji awak. Oh, terima kasih. Location dia kat mana eh? Location ikut lah. Kalau hari tu saya ada scene dekat office, location saya dekat office lah. Kalau scene saya dekat rumah, saya punya karakter tu dekat rumah, saya kena shoot dekat rumah. Kat rumah mana-mana kan. Rumah saya yang saya berlakon tu, saya punya rumah tu rumah orang kaya lah. Shoot kat rumah orang, rumah orang kaya lah. Shoot area kampung dekat Kuala Sanggau ke. Macam mana nak lupa BF kita? Sebab BF saya rogol anak dari orang. Saya tak ada tips lah benda tu. Tapi buatkan diri lah. Lepas tu ingatlah kalau, kenapa nak kena ingat orang yang macam tu? Kalau dia sayang awak, mesti dia tak buat benda macam tu kan. So kena fikir benda tu dalam kepala lah. And fikir ada kebaikan. Kenapa awak tak dijodohkan dengan dia. Ya, tak ada. Mesti kalau awak teruskan dengan dia, so macam benda tak elok. Kalau Allah nak tunjuk kat awak benda macam tu, sebelum awak kahwin dengan dia ke apa, awak lebih serius dengan dia kan. So bila dah baru boyfriend kan, so dah nampak benda macam tu, so next time cari orang yang baik-baik, baiki diri dulu kan. So boyfriend ni taruh tepi dulu lah, baiki diri dulu. Nanti orang-orang baik-baik akan datang lah. Abang tak potong rambut lagi. Dah potong lah abang. Ni pendek ni abang. Mana ada panjang. Atas ni saya biar. Saya nak biar atas panjang dengan belakang. So tepi saya potong. Minggu depan tunang. Itu nama. Sebab saya tak ada jodoh lah. Susah lah, memang susah. Senang lah cakap kan. Sebab saya tak rasa kan benda tu. Jadi memang susah lah benda tu. Saya dulu pernah agak kan, dulu sebelum berjumpa dengan wife saya, ada bercinta kan. So saya faham lah benda putus cinta ni macam mana kan. Sakit dia. So cari kawan, buat benda yang happy. Jangan ingat, jangan duduk sorang-sorang. Nanti dia tidak ingat. Cari kawan, cari kawan yang positif lah, yang baik-baik, yang boleh, yang menghappykan kita lah. Mana ada kata hidung? Kalau nak shooting ikut skrip tu, hey, kenalah ikut skrip. Shooting kenalah ikut skrip. Skrip tu macam guideline lah. Ni Soros. Saya kalau saya kan, saya suka orang. But kalau orang tu suka saya balik, saya akan jadi takut. So kalau saya suka orang, saya diam je. Sebab saya takut kalau ada orang suka saya. Lain kes awak kan, saya pun tak tahu nak komen macam ni. Idayu underscore nasution. Sebijik lah, macam tengok adik sendiri. Aku pun gelap lah, terima kasih. Cerita lah macam mana abang jadi famous. Aduh, saya pun tak tahu. Saya rasa
Orang start kenal saya masa saya berlakon cerita Tundukkan Pelabur itu. Ha, masa cerita tu lah. Macam tiba-tiba macam pergi pasar macam, eh kau pelakon kan? Ha, situ lah. Dan saya punya lepak mamak ke macam orang tengok-tengok kan. Masa tu lah. Saya rasa macam orang start kenal saya. Susah tak nak lapas? Mula-mula susah. Tapi bila dah lama dia dah macam biasa lah. Macam benda tu dah normal lah macam. Sebab kita kerja kan, kita anggap benda tu kerja, so bagi kita tengok kita dah tahu lah. Skrip tu senang lah bagi, bagi saya lama-lama tu ha, baru jadi senang lah. Mula-mula tu memang susah. iPhone SE or iPhone 7 Plus or 8 Plus. Ui, saya tak tahu lah. Saya bab-bab phone ni saya beli asal boleh. Asal boleh pakai, memori besar kan, boleh sumbat gambar banyak-banyak kan, untuk saya post gambar ke nak edit dah, untuk kerja saya dah. Lepas tu tak lag dah, settle. Macam mana nak explain kat mak ayah saya? Mak ayah saya tak tahu lagi. Tapi family lelaki tu, tu saya kata saya buat. Tak rasa dia baru tak tahu. Kalau okay, Nur underscore Diana 98. Kalau benda tu macam ni, kalau awak tak salah, awak tak payah, tak perlu takut lah kan. Melainkan salah lah. Tapi kalau kita di pihak yang benar, kita kena berani. Berani kerana benar. Itu benda yang saya pegang sekarang. Macam-macam lah situation dalam hidup kan. Kadang-kadang kita tak salah, tiba-tiba kena tuduh ke, kena marah ke kan. So kita kena stand up untuk diri kita. Kita kena marah balik ataupun kita kena tegas lah. Kita tak salah, so kena berani lah benda tu. Nak kena jumpa owner dia lah ni kan. Jumpa owner dia. Lisa underscore official. Apa ni? Saya tak faham awak ni. Tengah syuting ke tu? Tak. Tengah jogging. Tengah jogging pula. Tengah naik basikal. How you deal with haters? Just ignore or macam mana? Ignore je lah. Kalau lebih-lebih sangat marah lah kan. So cakap je lah kan. Tapi kalau macam dia still nak berlawan dengan kita, ignore je lah kan. Kadang-kadang haters ni ada benda yang menyakitkan hati tu, kita rasa nak cakap balik kan. Tapi kadang-kadang kita cakap balik, dia lagi-lagi seronok kan. So ignore je lah. Kalau kita layan pun tak pergi mana kan. Siapa-siapa pun lah ada haters kan. Nabi Muhammad kita sendiri pun ada haters kan. So kita gilah manusia biasa kan. Tak perfect, tak maksum, ada banyak salah, silap. So orang akan cari salah kita, ada silap kita. So haters akan sentiasa ada. Hafiz bagi tips nak kurangkan berat badan. Tak payah makan lah. Diet lah. Puasa je. Puasa Senin Khamis je. Jadi slow-slow dia turun lah berat badan ni. Okay bye Hafiz, salam subuh je. Okay bye. Nur underscore Diana 98.
Saya pun tak tahulah kesalah saya kat mak dia. Mak dia pergi cerita kat orang kampung saya. Saya rasa dia buat macam tu. Saya pun dah buntu. Awak rasa ni awak kena cakap dengan mak awak. Awak kena cerita kat mak awak betul-betul kan. Nanti kan. So mak awak tahulah. Saya nak bagi tahu semua kan. Sebab dalam situasi ni saya tengok macam awak yang tak salah kan. So kena berani cakap dengan mak awak. Nanti slowly kita dah berketik. Berketik apa? Tidak, tak ada. Tak ada pun. Asal semua nak suruh tidur ni. Siapa yang nak tidur tu pergi dah tidur kan. Saya bangun ni saya nak workout. Kepal saya nak tidur. Saya semalam sembilan saya dah tidur lah. 9:30 saya dah baring. Tak tahulah pukul 10 ke pukul 11 ke lah saya tertidur kan. So takkan saya nak tidur. Saya ada kerja 9. Okay, so saya dah habis buka. Saya dah buat cardio kan. So nak buat perut pula. Saya tak duduk dengan mak kandung. Saya duduk dengan mak tiri. Oh, cerita kat ayah lah kalau macam tu. Cerita kat ayah awak. Mairah mana? Mairah ni. Mairah tidur lagi. Dia tak bangun lagi. Nazirul X. Ni mesti kes dia yang tak tidur. Nak suruh orang tidur kan. Saya pukul 9:30 dah tidur lah semalam. So saya rasa saya dah cukup 6 jam ke 4 jam 5 ke 6 jam dah saya tidur. So nak tidur lebih-lebih nanti lemau kan. So awak nak tidur sila yang tidur. Saya bangun ni memang saya nak bangun. Ayah tiri pun dah rasa macam mush. Apa tu? _TYRHHH. Hey, hey. Dia hey kita, kita hey dia balik kan. Siapa yang tertanya-tanya saya buat apa ni, saya buat untuk jaga belakang saya, tulang belakang saya. So hari-hari saya buat macam ni ya. Eh.
Hari tu datang gym Perlis dekat Jejawi ke? Haa. Kat Perlis saya main gym dekat Jejawi. Saya tak tahulah sebab bila sebelum ni saya hari-hari shooting kan, 10 pergi, 10 malam baru balik kan. So tak tahu bila saya nak workout kan. Pagi-pagi kadang pukul 5.30 bangun, semayang subuh apa semua, mandi-mandi, makan, dah pukul 8.30, pukul 9 kan. So saya tak tahu bila nak workout, so sebab tu saya buat 4 pagi. Hari-hari 4.30 pagi. Eh, hey, ma awal pagi gym. Haa. Sabah dah azan subuh. Sabah awal kan. Sabah awal sejam mak silap saya kan. Kenapa line macam sangkut-sangkut je? Dia tak sangkut pun sebenarnya. Saya yang masukkan timer kan. Bila timer masuk dia keluar notification atas tu, dia macam pause kan. Kalau tak ada timer nanti, lari je timing saya. So, kalau siapa yang tengok ni, memang dia akan tersekat-sekat sikit lah. Dia bukan line tak okey, line okey. Dulu dekat MSU ambil course sains sukan ke? Dulu masa dekat MSU saya ambil ni. Business. Dia tersekat kan. Dia tersekat tu bukan sebab line tau, sebab saya yang pause. Sebab saya pause sebab saya nak masukkan timer saya. So, siapa yang tengok memang dia akan terpause-pause sikit lah. Dia bukan tersekat-sekat pun. Saya yang pause. Sebab saya keluar, lepas tu saya nak masukkan timer. Kalau tak ada timer nanti lari timing lah. Oh, gym rumah saya bukan untuk orang main lah. Gym rumah saya untuk saya seorang je main. Sebab barang-barang saya memang saya buat untuk saya beli sikit-sikit kan. So saya memang set up untuk diri saya je. Sebab saya nak kejar masa. Nanti kalau orang main nanti kan, saya punya dumbbell kat sana lah. Orang tak kemas balik kan nanti saya. Haa. Last untuk workout belakang.
Rasa nak main perut pula. Pak. Buat apa? Saya tengah main game. Hantu, wow, seramnya. Nah, main perut ya, main perut. Muka abang sama Hakim. Hakim mana pula? Hakim mana punya? Ha? Hakim Ahmad, oh penyanyi tu lah. Tak tidur lagi bang. Saya baru bangun dek, kupat Pak Suku tadi. Saya selalu bangun pukul 5.30 hari-hari. 5.30. Tapi sekarang saya dah biasa bangun pukul 4.30 pagi hari-hari. So macam dah biasa lah ni. Rasa dah dekat sebulan lebih kot. Kan hari tu kalau siapa yang tengok bulan puasa tu, saya cakap saya nak biasa ke bangun pukul 4.30 kan. So sekarang dah biasa lah. Saya dah biasa macam mau pergi. Buffet memang selalu. Macam mana nak set tidur awal bang? Senang lah. Jangan main phone. Letak phone tepi.
lepas main isyak kan. Isyak pukul 8.40 kan, 8.41 kalau isyak alam lah. Semain isyak, ambil uduk, baca surah Al-Mulk, baca ayatul kursi, baca empat kul, baca doa tidur, pasang istighfar dekat phone, jangan main phone, letak tepi. Niat lah aku nak bangun awal besok, insyaAllah boleh tidur. Mula-mula memang susah, tapi lama-lama dia dah biasa. Dia dah jadi macam pukul 8 dah macam dah ngantuk lah. Bila dah biasa kan, 8.30 dah jadi macam saya semalam pukul 8.30 dah macam mata dah merah dah ngantuk lah. Kalau pukul 9 habis semain isyak, awak main phone lagi kan, tengok Instagram, tengok ni, memang memang tak tidur lah serius. Sampai pukul 12, sampai pukul 1 baru nak tidur. Kalau dah biasa tak tidur satu malam, jangan tidur pagi ya. Pagi tu kadang-kadang kan, masa saya kadang-kadang macam dia dah macam lari kan, sampai pukul 3 tak boleh tidur kan. Jangan tidur sampai subuh tu. Lepas subuh tu paksa diri sampai pukul 11 ke pukul 12 ke. Pukul 12 tu tertidur sekejap tu, paksa balik bangun. Nanti pukul 9 besoknya tu confirm, confirm penat gila tertidur. Sebab sehari sebelum tu tak tidur, tahan sampai besok eh, malam tu confirm pedom tidur terus. Pukul 10 dah tidur lah. Pukul 10, pukul 9.30 dah tidur. Benda dia kalau nak kena paksa sikit lah. Kalau nak sustain suatu target yang kita nak, macam main bar ni macam mana bang? Main lah. Kena main hari-hari ya. Kalau nak sustain, sustain tu maknanya maintain lah kan. So kena main lah. Tak main alamatnya kan? Kalau tak main alamatnya tak jadi lah. Kakak saya minat betul kat abang sebelum tidur, dia mesti lain-lain. Drama donat kiramel, terima kasih. Nisa underscore official, betul lah. Kalau awak dah biasa tak tidur malam, contoh awak tak tidur malam tu, besok macam pukul 9 kan, baru nak tertidur kan, matahari dah naik baru nak tidur, paksa lah diri buat benda sampai pukul 12 ke. Kalau nak tidur-tidur kejap pasal bangun balik besoknya kan, sehari sebelum tu tak tidur, besoknya mesti confirm macam mata macam ni. Tunggu je pukul 9 besoknya nak isyak tu, confirm tertidur. Berat badan berapa sekarang? Berat badan saya sekarang 68.5. Dah turun lah. Saya memang nak turun berat balik pun. Saya nak turun dalam 6, dalam 1 kg ke 2 kg lagi. Siapa yang bangun untuk sahur? Cuba beritahu.
Lepas subuh saya suka jogging. Lepas tu balik. Dari jogging pergi makan jap, lepas tu baru balik rumah. Ah, okey tu. Okey tu. Kalau hari-hari rajin, rajin asal sihat je kan. Macam saya memang saya suka kan. So seronok lah, saya memang suka. So dia jadi seronok lah. Buat benda yang awak seronok, yang menyihatkan. Macam ada orang suka main basikal kan. Kalau orang suka main basikal, mainlah basikal. Umur abang berapa? Umur saya 26. Tinggi abang berapa? 170. Abang Hafiz kalau workout jaga makan juga ke main bedah ke? Saya kalau jaga makan, alamatnya saya jadi kurus lah. Sebab saya selera susah sikit. Saya jenis metabolism tinggi tau. Senang gila turun. Kalau saya makan kurang ya, nanti turunlah 2-3 kg. Lepas tu orang kata, eh saya kurus. Itu saya tak suka. Tu. Saya memang susah nak naik berat. Ini pun PKP ni. Sebab saya tak workout sangat masa awal-awal yang first tu tak ada gym kan. Saya kat Perlis tak tahu gym kat mana. So barang tak ada. So memang energy tak pakai, lepas tu makan je. So berat badan naik lah. Tapi bila dah start workout balik ni senang gila turun. Saya hari tu 70, 71, 70. Ha, 70 nak pergi 71 dah. Ni dah start workout balik turun 2 kg macam tu ke. Saya rasa dah turun dah kot 68 ke 67. Ya ke 26 ke 36 muda lagi. Ha, saya 26. Pak. Saya 26 ah. Selalu timbang berat waktu bila? Waktu pagi. Waktu pagi tu berat yang betul lah. Kalau timbang malam, kita dah makan semua kan. Dah campur dengan berat makanan semua. Saya selalu timbang berat pagi-pagi lah. Ada ambil protein tak? Tak. Umairah tidur ke? Haa, dia tidur je. Sekejap lagi dekat subuh-subuh je. Pukul 6 lagi dia bangun lah. Nak set up ubah mindset buat secara konsisten setiap masa. Haa, saya memang masa dulu, masa saya punya gym ni tak complete sangat. Saya main bar sikit kadang-kadang dulu kan. Abang jarang makan. Saya makan banyak. Kalau saya makan banyak pun badan saya susah nak naik. Ni saya main ni sekejap je lah. Makan nasi lah. Makan apa-apa yang awak suka. Makan banyak-banyak. Nasi naik lah berat-berat.
Oh, tinggi saya tak reti lah. Tinggi saya tak tahu. Sebab saya pun tak berapa tinggi sangat. Saya makan banyak. Saya kena makan banyak ah. Kalau saya makan banyak gila akan naik juga ah. Tapi kadang-kadang masa syuting nak kejar masa ke, tak dapat makan, tak dapat makan komplit sangat. So kadang-kadang akan turun juga. Kalau nak tinggi, main lompat tinggi lah. Ha. My sweetheart Hanan tak keluar lagi lah tengah syuting ni sebab saya pun tak ambil protein, takut naik besar badan. Protein boleh nak ambil kan, tapi macam masa dulu saya tak berapa berduit sangat kan. Protein bila protein, bila bajet tak ada macam mana kan nak beli protein. So saya makan banyak, kena makan banyak. Timer yang bila masuk dia pause, bila masuk dia pause. Ya, saya nak standby nak semain subuh. Saya nak keringkan peluh saya, nak mandi-mandi sikit.